Tinggal dah, cekir. Pisin kamu di sini, kadang ini, ha? Ya, wai. Sak, mua. Baik, ikut ham. Absen, batnar. Ya, yang kita ada. Ya, ya, rang, ya, tapi ya. Cekir gigi ini, tarin, om, nah. Cekir gigi ini, aku sok, cekir. Kadang ini, ha? Cekir, jolong, aku di dalam, aku dah, cekir. Mau kan ya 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 bu. Wah, nak dokan kisah ni kisah cerong bana. Bayam bayam ni kat atas mana tu kau sih? Ya cikion dia nam, ya cikion suruh guru. Ya cikion. Agar ini nangin pun hawa. Nampna, hawa cah suku suku aru suku aku am suku kan? Ya bu ya, apa masal ya? Cik perah hai. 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 Mandi kau pun dah. Aisyah. Caca, mana kita pasal ni dah ora? Maka senda muda, sabtulok nak berada caca, dam sah cina, mana kau mungkin? Banyak babi apa tu? Oh, banyak babi apa tu? Yang kita akan memang kita, kita mandirang ni dia caca, cara kari juga lah caca. Agora kan, caca sok nak ni mana? Cikir dia, cikir dia. Saya begini, cikir agak ditanam topeng ya. Colong apa cikcok, ciki apa cikcok, dari jimat coki. Nama aku ni dah berjoki ya. Hmm? Plastik ni sah, jimat ni sah. Nampak lah pun tak boleh. Kita kita cantik. Nok cikku dah apa jimat dah kerja nak mana? Gunam gen. Hendak gunam gen lah. Kemakan dah cabri? Oh ya, cabri. Ini dia aku berapa mungkin. Bukit itu mungkin jam sasan. Untuk panang bolongan. Macam mana nak cakap ni kan? Aku boleh pun orang yang kena sedikit. Macam. Ya, ya, ini ya, tapi bu. Kita dah lalang, dah lalang, jangan ditendek. Lalu, sini ibarat pengen ha. Tawangir pengen di cikir agak dekatnya lah, cuma dia dong jaim. Lalu, cikir talan pengen ha. Lancar angkat imu. Manjok ya, bangsa. Udah lalang, mana ha, bangsa. Sani sani nak kiong jenuk, cakap mana semasa jenuk orang banyak dia nak mana ha. Bangas mama ya. Oh bangas telah manggil mana tu? Bangas manggil. Kamu? Betul. Ia senang beri yang ni, yang ni, yang ni. Rumah guru mana sade? Oh, aku ngera. Oh, ngera. Ya, ini apa? Ya, rah. Oh, magu, magu, magu. Cepet deh. Ya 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 ya. Magu mana magu? Magu mana sa? Ada kiji orang tu, kiji orang tu. Makin makin. Mana di mana manggil semua tu pasal tu. Angin tinggal, bawa mandu tu pangas. Ia mangsa pangas. Bapa bagus mangsa mantai ha. Amin. Kita mukun. Hai. Mohon mansyong ha. Mohon kepada ni bidang semat naik tangguh betul kelabat dah kon. Kita mohon kepada. Jenis makul bagaimana tuja? Napaian sendiri. Mandi jak pun napa hero? Hot
dongur kayak gini, saya cuma kau jual jual kuda. Manja kau kuda? Dongur kayak gini. Sumsum rasa? Ramen buat. Kamu saya masih lagi nak sani sani lucky an lucky. Ayah ini, jauh cium sangai ha. Jauh cium ke pun, ya jauh cium ke main jok. Cikgu kata pernah ni kagak pun pernah main ro. Wah cici cingkal mata pun, cipuk cipuk kantik aro. Jadi ya, sama kamu orang sekarang. Buen, nun dong ayah kuih ya. Ah, sama sahaja kata yang nukar awak, tapi jauh ha. Buen, macam kang perlu nang dak leh. Mandi pun nukar cincu. Pasien ini kong lah, cincu. Oh, cincal. Ah, sam cincal di mana macam biara. Tapi cincal yang sekarang. Ah, sam cincal kata yang nukar awak, tapi. Pon jual pelik mana kimu? Mata pun? Oke. Pasti kat itu pun ada nombor. Mana asam ni kipun niaga, cuci ni kipun niaga. Bukan, mata pun ada mah, bukan bukan punya. Jauh nak kian, wah jauh mandi ni jauh nak kian roh. Mancak tu jadah neng, nak air roh, fishing tu dia. Wan merci gubung kan, di ceki gubung kan, mancak jah. Kabel tu dia. มันก็ต้องไล่ขันไงวิจิตรเราระวังกินทุกคนนะวันนี้มันต้องได้กับทุกจ้ามันต้องสมองกับปัญญาสมองอย่างนี้วิจิตรของกินมาถ้าสมองกินมาแต่ว่าจะไล่ขันไงดาวชนะมุขตังเลยฮะไม่บ่บ้านฉันจอกหลอดทะเลวะน้ำพลาสติกที่ใช้สำหรับจอกอย่าจอกให้เลยบ่ให้เดี๋ยวนี้เราไม่บ้าอย่าเตะไม่บ้านั่นบุรี นั่นน่ะชกกับบ้านชาติแล้วทะเลบ้านอาลักษณ์ชกกับบ้านชาติแล้วเนี่ยชกกับบ้านชาติแล้วกินมันนะมาว่ากันเพื่อสุนทรภูมิชกกันน่ะมันจะช้าขับไปร้อนทั้งวันจะมันเข้าไหนมั้งอ่าอีนี่กูเด้อนี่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